Ya Allah, benda lah nak lap-lap bagai. Sorry, sorry. Oh. Eh, suruh mamak. Nazir, masuk Nazir. Ganti mamak. What's up? Nice shot. Bawah lah tak ada orang. Eh, hey, Taufik. Hai. Nazir, masuk Taufik, Nazir. Taufik. Bawah. Tak mencet. Dua orang lagi. 3 point. Eh, tak ada. Kita ada push. Lari dulu. Eh, Muaz, lari. Eh, Farid. Where's your line? Wait, Farid. No, oh no. Muaz! Muaim, no! Airball! Time out, betul tak